Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muallim K. Saya menawarkan khidmat perundingan bagaimana membantu anda untuk mengeluarkan nama anda daripada situs Sikris, legal dan insolvensi. Saya juga ada formula bagaimana untuk struktur gaji dan mencantikkan slip gaji anda. Apabila gaji anda distruktur dan slip gaji anda menjadi cantik, anda juga akan mendapat cash hand di tangan. Muallim K bukan alung, tapi hendak tolong, memerlukan khidmat saya, klik link di atas.